Hello guys, selamat datang ke Directly Media. Okey, hari ini saya akan unbox satu model terbaru daripada Vivo, iaitu Vivo V23e 5G. So, jom kita unbox. Bila buka je kotak ni, anda akan nampak Vivo V23e 5G dan ini adalah warna Sunshine Coast. Siap ada dua tona warna lagi. Memang nice lah. Kalau anda prefer yang minimalis, ia juga ada satu lagi warna iaitu Moonlight Shadow. Kemudian kat bawah ni ada apa lagi? Ada soft clear case dan juga documentation. Kemudian ada 3.5mm earphone. Seterusnya ada USB Type-C kabel. Kat bawah USB ni ada SIM pin ejector. Next, Vivo bagi lagi Type-C tu audio jack adapter. Dan yang terakhir ada 44W Vivo Flash Charge Power Adapter. Itu saja yang ada dalam Vivo V23e 5G ni, dan kalau anda berminat, anda boleh kunjungi je kat mana-mana cawangan Directly yang berdekatan ataupun layari je www.directly.com.my. Itu saja daripada saya. Stay safe and see you in the next video. Adios.